morning everybody, my name is Nasir. So hari ni kita akan sambung lagi. Ya, kamu tahu ini masa untuk apa? Ya, kamu tahu masa apa? Ini masa untuk Doom Eternal. So kita akan sambung episode 2, episode 2, part 2, episode I don't know what to say, but nak sambung. So last kita dah bunuh priest nombor 1, priest nombor 1. So kita akan sambung lagi. So let's go to Exalsha, okay? Exalsha. Nasir tak tahu tu mana tapi satu tempat. So kita dapat flame badge kan, yang keluar api kan, macam fire thrower, flame thrower. Okay. Very nice. So Nasir Shadow nak ambil, nak cari semua secret tau. So kita nak, Nasir memang nak cari semua secret lah. Yo, ui. Okay. Very good start, Manda. So dekat. Hello. So in the last episode kita apa tanam dia? Ui, lain. So untuk apa nama dia? Last episode kita Point. Okay, so Nasir tengok sekejap. So in the last episode kita jumpa dengan, bukan jumpa, apa tau kita buat. Okay, so Nasir tengok situ. So kita jumpa dengan, kita jumpa, kita kalahkan dia ni lah. Apa nama dia? Kita kalahkan. Aku dia, aku tengok. Sing lah kau. Boy. Oh, aku tak ready. Got him. Kenapa kau tak? Very nice. So palu tak ada benda apa ni weh. Got him. Boing. Pinjam kepala jap. Pinjam lah. Jangan nangis. So kita kena rebuild dia punya ammo celestial ni untuk kita cari Infinity Gauntlet. Yeah. Saya secret bawah ni dia secret. Okay. So kita turun bawah ni, naik naik atas kan. Ada secret my boy. Sekejap, masih nak tengok. Okay. Dia ke bawah tu. Kita boleh ambil dia punya Infinity Gauntlet ni. Wow, Black Punch. Yeah, I know how to play. My god. Black Punch kuat gila. Sis, kuat. Tengok sekali ya. Padu. Okay, so Nasir nak cari semua secret lah. Nasir nak cari semua secret sebab dia secret kan. Tak nak cari. Sikit hidup. Nice, 3-in-1. Sekejap, Nasir cari ada something kan. Nope. Weh, apa yang kita kat situ? Saya nak ambil O dekat atas sikit. Motok. Haa, ni runes. So
So, the sole reason kita datang ke Exhaust Shop ni sebab kita nak dapatkan satu piece daripada Celestial Locator tu. Sebab kita nak pergi cari dia punya... Okay. Sebab kita nak cari apa nama dia? Kita nak cari apa? The Second Hell Priest tau. Kita nak cari Second Hell Priest, so kita kena cari bahan. Kita kena cari piece, kita kena cari apa? Nice. Sebab kita kena cari apa nama dia? Kita kena cari piece tu dekat locator lah. Kita kena cari piece. Kita kena cari tu apa? Celestial Locator tu. Sebab Celestial Locator tu ada kat sini. Oh ni sini. Alah, comel. Kita kena cari piece daripada Celestial Locator tu supaya kita dapat kesan kat mana kita punya kawan kita itu. Halo. Hop. Lari yang saya lari ya. Buat. Mati kau. Belakang. So dia bagi shield eh. Very good. Secret dah ambil. Okay. So ni bahaya. Tak nak main dengan ni. Yo. Kenapa nak ambil? Tak ada apa dekat tu. Allah. Kek biduk. Makan. Give me your ammo, boy. Halo. Pinjam sekejap. Masih. Betul tak? Bukan situ aku nak. Ya Allah, kesak. Weh, aim aku sampah guys. Give me that boy. Okay. Nice. Okay. Tahu. Okay. Oh, okay. Ni. Aku dah ada kan. Bag aku. Okay. Kenapa aku nak unlock boy? Aku ada, tak ada point. Okay. Tak apa. Let's see. Sticky bomb. Oh, I see. Okay. So kita boleh agrok kita punya mod eh. Kita punya pasangan, kita punya pasang kat pistol dan mod. Okay, so where do I go? Aduh. Dia tinggal je tak ada. Hai. Easy.
tak baca pun. Sorry. Ezalsia. Korang nak share baca ke tak? Kalau nak share tak baca tak apa kak. Kalau korang nak share baca, share baca. So, korang tak ada di sini ya. Okay, so nak share baca ke tak? Kalau tak nak, tak baca lah. Kalau nak, share baca banyak. Okay. Sebab Asyik tak tahu korang nak Asyik macam tak. Hello Wolf. Tak, boleh tak kita ambil saat dan korang tengok persekitaran game ni. Korang tengok dia punya design, dia punya grafik dia. Tengok. Sampai ke hujung sana dia buat grafik tu. Gila babi lah. Aku tak sangka tu game dia macam ni tu. Daripada korang ingat zaman dulu 64-bit, 8-bit Mario game. Mario Kart. Bukan Mario Kart lah, Mario Kart pada juga tapi kau tengok tu apa. Dia punya grafik tu gila babi. Ya. Pulang. Gameplay dia best tau. Game situ. Dia macam tak sempat nak naik atas. Tak, pun naik atas dia. Masya-Allah. Tak boleh tak. Apa hal kau tak naik? Oh, aku tak faham. Kau kena lompat. One eternity later. Ha. Macam ni. Secret ni. Tak ada. So Nasir target nak cari semua secret lagi ni. Sebab takkan Nasir nak main saja, main cuma buta, tak tahu dia punya lore kan. Kesian kan korang semua yang tertanya-tanya pasal cerita dia ni. Nasir nak kena pergi. Oh dah ambil, okay. Dash, yeah I know how to play boy. Okay, kayo. Allah, lupa aku boleh dash. Malu. Oh, I see, we have to go to the wall, okay. Wolf ni handsome tu, sadar, aku minat. Hello, is everyone here? Is anyone here? Kau tengok tu grafik dia tu gigi tu babi. Gila, bodoh gila. So ni mesti dunia Sentinel sah. Dunia Sentinel sebelum kita mulakan. Aku pun tak tahu Kinovic kenapa gua sini. Aku pinjam kau ambil, boleh eh? Hantu. Okay, hantu. You know our laws. Tak tahu, saya bukan orang apa. Despite their transgressions against the covenant, they are still Ratu, king. Of sentinel blood. What you interfere with now is bigger than you can imagine. Sorry ya Kinobi, saya tak masuk apa-apa Kinobi. Tak apa. It is their time to give penance. Siapa dia orang? If you continue, you will bring down the heaven's wrath. Okay. You are but one man. They are no longer your people to save. Kau halusinasi ke apa? Dungai? Ha, dungai. So, Nasir buat sedikit soal selidik kan. So, Nasir dapat tahu. Rupanya, kita punya karakter ni nama dia Doom Slayer. Ataupun lebih kering sebagai Dungai lah. Dungai. Boleh ambil sentinel battery yo. Mana ya? Sentinel battery.
Ha tu. Situ. Kita dah stay on the move. Yup. Boing. Easy kill. Allah kakak. Kakak aku dah kata jangan main-main dengan aku. Okay, kau nak gaduh ke apa? Woi laju dia. No, no. Oh, kakak dia. Nek, nek, bingung. Oh. Pinjam. Bingung. Oh, sikit gila nyawa aku. Kau macam gaduh dengan aku. Oh, dah. Nak ambil apa nama dia? Nak situ. Ah, central battery. Nice. Nah, gimana ni? To provide additional power to your ship. Several modules remain unused. Finding more batteries will enable you to utilize the full functions of your command station. Thank you, Bigga. Wow! Wow! Plasma cannon! Now we can leave. Okay, okay, I know, I don't care. Tuh, korang gak beli kan? Ya Allah. Mati kau. Alo tak kau. Blood punch. Blood punch punya animation sekejap tu. Sekarang sini aku nak ambil secret ni. Tak. Maksudnya sebab ni tersilap. Tak ingat. Stay vigilant guys. For secrets. Sebab kita nak main game ni dengan secrets. Ammo. Ya Allah dia ni. Ambil kau weh. Pisang goreng tu. Pisang goreng. Tak senang aku nak ambil tau. Oh, mesti ada jalan secret somewhere. I don't know where. Mesti ada jalan secret somewhere. Tak tahu kat ni. Tapi pasti boleh masuk. Pergi kat mana? Tak ada. Tak okay, okay. That's a big iron man. Okay. Ah, ni tempat dia. Okay. Ah. Doom's Gate, boy. Okay.
Tak, sekarang kita kena powerkan benda ni. So, nak pecahkan benda ni. Okay. Macam lubang buntut gergasi tu. Tak nak aku masuk lubang buntut, bapak gede tu. Oh, yeah. Oh, sekejap. Tak boleh lompat tu dalam ni, benda purple. Ni apa? Liquid warna purple ni menghalang aku daripada lompat. And so far. Oh! Kejut. Aim aku sak. Nope. Terkejut tu. Dia keluar. Ah, ni aku tahu. Balik dah. Ni auto map. Tak ada auto map. Use. Ah, ni plasma. Microwave. Yeah. Mod ni bagus lah sebab dia macam bagi tambah kekuatan. You can use it to activate the mech and clear a path forward. Sekejap, tak rasa-rasa ada secret. There's a secret down here. Yeah, I see you. No, I'm stuck. Barely. Please help me, Madu. Geli tu mana apa-apa yang benda tu. Iron Man! Taaaah! Style tu, gini. Grafik eh, grafik. Seronok tu main. Jangan jatuh. Okay, tadi. What is this demonic pentagram, man? This up. Bingo. Yup. Okay. Takkan lah. Sisa. Ke mana? Oh, okay. Exact same bro. Oh. Lek lah, jangan jerit aku. Chill pun. Banyak tu tau. Kau tiap tu. Nampak lah, nampak lah. Gila babi lah. Kau cuba tengok lah tu. Yang tengah-tengah. Yang tengah panjang jaya. Gila babi lah. Lawa pun tu. Aku tak tahu apa cakap mana tak sebab. Yeah, I have made the wrong choice. Yeah, this is not good. No, no! Damn it. Apa saja nak habiskan? Oh, nope. Palu. Oi, mati. Ya Allah.
Hit me up. Palo, hasta ya. Me mo ba. Nope. Oh, bahaya. Diam. Up. This is really intense, my dude. Ini lagi aku stress dulu ni. Get me out of here, bro. Bye bye. Allah. Nope. Not cool. Ha. Diam, bodoh. Sakit kakak. Ya, aku lupa aku dah ambil tu. Arif ammo. Really good medu. Wait, come here. Up, up. Bingung saya dia. Tuh nak dia nak sedih. Thank you. Ah, tak kena. Damn. Low has low energy, damn it. Mati tu aku punya ni. Gila babi. Ah, you come here. Ya Allah. Pisang goreng tu aku. Dua orang. No. Please. Diam. Oh, kata pula. Ah, tak pun kerja. Gila babi. Health. Lek bro, chill bro. Come here, bro. No. You suck. Tahu pun mati. Gila babi. Intense bodoh.
Fuck. Ya Allah, kau nak apa? Mati yang tu. Bela. Bising. Sekejap, apa tu? How do I get that? How do I go there? Dekat ni lah. Oh, sebelum dia. Yeah. Dash refill, bisa. Yeah. Dah, baru dah. No! Bukan tumbuk. Yes! Aku boleh shoot another diamond. Oi. But, layan. Sakit barang. Lagi, ammo! Haa, tahu pun. Menyesal aku. Very nice game. Oh, what a nice game, Dodo. What a nice game. Secret, secret. Do I have secret, my bro? I guess not. Aku nak secret. Aku nak tu secret counter. Jauh, jangan. Ah. Yeah, can I have it? Wait! Lah, tu je! Okay. Okay, that's cool, I guess. Nope. Nyawa tak ada. Pada. Nasib lupa lah nak pakai mobility pun. Macam nak pakai apa nama dia. Kalau tak ada nyawa. Apa sebab dia kan kita ada frag grenade semua tu. Sticky wall nasi guna. Apa nama dia macam frag grenade pun tu nasi tak guna. Apa? Sandbag pun tu nasi tak guna. Macam tak bagus tau. Nak lawan. Aku boleh jalan. Nice. Eee. Butthole. Wah. Okay, aku dalam. Okay. Tak takut. Got him. Ha, lagi aku tak boleh lompat. Hai. Dai boy. Wow, wow, wow. Kompak baik. Nice. Okay, so masa mok tu sama, sama, sama. Dori, dori. Tak guna tu, friend bear. Masih lupa. Macam ada. Lupa nak pakai benda tu. Tak tahu ada. Jauh babi. Can I go out fishing?
yang pusing ni. Saya suka Shogun. Padu. Give me that. Nice. Dia letak kat mana barang-barang ni semua ni? Kau sedap. Oh, okay, so that blue bubble. Nice. So ayo main lagi. Gigi. Tong. Nice dulu game ni. Tengok grafik dia punya darah. Style betul ni testing ni. Betul ni hidup. I guess that's all I know. Got him. First time. But do you have to play? Bangang. Kejut lah. Aku nak ni. Okay, so okay, so ada alternate with the weapon. Wow. Jauh gila weh. Bye. That seems unlikely. Nampak dah dah dah. Kau timbak aku lah. Kau memang nak kaki tu sejak tadi. Tak tahu. Oh. Kau tunggu ke? Okay, tu. Mati kau. Ambil kau anak Tron. Anak Tron. Ya, still tanya. Kau nak jawab macam tu. Nak nasi baca ke tak? Tak siap tau kau nak. Kau nak tahu ke tak macam tu ni? Oh, ok. So, dia connected. Nice. Very nice. Very nice. Palu. Oh my god. Oh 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 my god. Ha Allah banyak kekal di man. Ya Allah jatuh. Ap what the secret. Ui. Fail. Ui. Kat ni. Layeh. Masih sangkut tu. Masih sangkut. Ui kat ni. Tolong lah. Masih dah ambil. Eh selagi tak. Tak pun. Nasi sangkut ke dalam tu eh. Lawak tu. Ah ye tak nak tengok. Tak apa. Dah tengok. Aku dah tengok. Kita dapat chance of redemption. Sekejap kan. Take that boy. Sakit ke bang? Ah, aku lupa. Game tak ada reload.
Masih tekan R. Oh ni. Faham ah. Faham. Ya Allah. Wait. Mati lah. Sampah lagi ni. Stres ni. Janganlah jatuh, ya Allah. Si bingung. Tak demo beh. Kena demo. Sakit beduk. Saya takut jatuh. Ni stres. So kalau kita buat benda ni, kita akan dapat Imperial Key. Imperial Key tu boleh guna untuk dapatkan Unmaker. Unmaker kau nak apa? Can I masuk please? Okay, so kena ambil key. Where is the key? Mana key dia? So kat atas ni. How do I get up there boy? Oh tak ada jalan. Okay, kita masuk. Kita nak ambil. Sial lah. Pisang goreng. Okay. Masalah kau quiet brother. Pisang. The betrayer's life signal is nearby. Siapa betrayer? Where? Oh, I see. Open the door. There are motion sensors and artillery everywhere. Easy. Gundam. Are you the betrayer? Betrayer. Siapa maksud betrayer? I am where I belong. Saving your people will not bring you peace. Only make the burden you carry worse. Aku nak buat juga. Because I am the man of my world. I am the man of my warrior. I am the man of my mankind. And now you seek to defy the con maker herself. Oh, dia perempuan. It is your people's time now to give penance. Just as it was mine. Kau orang apa? Sentinel, Arjun, Dinur. Hear me, Slayer. When his heart is laid to rest, hati siapa? Then his soul will be at peace. And so will mine. Siapa mana?
Okay, I guess no. Lagu sini aja, ada apa ini? Hello everybody, welcome. Okay. Tidak apa ini. Oh, bukan pistol elok sikit pun. Dia betrayer. Tak faham aku nak baca. Okay, view content. After years of prolonged war against humanity. Tak apa, nanti baca. Kalau korang nak Hashim baca. Okay. Kalau korang nak share baca apa, vote guys tu, vote dekat I tu, nak sini sini tengok. Kalau korang nak share share, kalau tak nak saya tak baca. Tak share nak share Yuki. Ha, macam mana aku nak list tu? Oh, okey. This is really cool and stuff, but this is scary. Allah, tak tahu nak gimana. Okay, tengok jalan, tengok jalan ni. Macam mana aku nak? How do I move? Kena kena lalu ring of fire tu, I guess. Okay, oh okay, dia under. Ah, selamat. The extraction point has been identified. I will mark its location on your HUD. Weh. Weh. Kan timbak aku. Kok timbak aku je? Jawa rudu. Okay, if I go there, where do I be? Where kalau ni? Ni ke mana? Oh! Aku nak extra life. Nice! Got him! Silap. Now begin. Nope, nope, nope. Nope, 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 nope. Hello. Oh, power up. Nah, yeah. Masuk. Siang. Oh, mati. Pala dia. Terus mati habis. Ah. Get me here. Get me here. No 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 no. Get me here. Bengong. Tak biar. I stuck.
I'm stuck, boy. She's stuck, bro. Foot fire. Siapa buku aku eh? Kau! Aku bingung. Sedap ni. Up. Masuk. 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 Sulit. Masuk. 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 Oh no. I'm the master running away. Dia dekat belah ni. Awak tu. Jom. Tak bunuh lagi mamak besar. Ah no. No no no. Mati kau. Oh belum. Betul. Aku nak Imperial Key tu. Aku nak Imperial Key. Macam mana aku nak Secret ni kan? Nope. Let's see. Kenapa aku nak tak apa. Ya yeah. Okay, jom balik. Ada dua secret counter ke? Ah, secret tak jumpa. Alah. Fortress of Doom.
You can now find the remaining hell priests by activating your celestial locator. Oh, Celestial. Oh, so aku boleh cari semua orang di satu galaxy far far away. Tananan. Okay, bigo. Shoo. Aku ada sentinel itu yo. Nice. Okay, so aku masuk. Sentinel battery. So aku boleh guna. Nah, require the ice bomb. Ooh, ice bomb. Nice. Begin to go. Once fired, the bomb will douse nearby enemies in freezing gases. You'll have to manually toggle the launcher to fire either ice bombs or frag grenades. Okay, I see. Dalam ni banyak benda tu. Fuh. Wow. Okay, babi. Tepuk, tak nak. Kita nak tengok dulu. Okay, tak. Okay. Ada ni ya? Okay. Memang nanti lah. Saya kena pergi bawah. Mahu mana. Apa ni? I see. Interesting. Ambil. Elevator. What the hell? Gundam. I like this game very much. No way. Visit the demon prison. Dan sini ni repertorium. Kena lawan eh? Tak mati kan? Ni Lion. What is this amazing thing? Oh my god. Oh, inilah the unmarker. We stay butu. What the? Are you ghost? No, don't buy. Okay. Aku ada satu. No. So funny. Thank you. Arsenal suit. Kode kosong. Nice. Ini
I don't know, I've never did. What happened? This is an ARC broadcast to any ARC personnel or survivors operating inside the Hellified zones. Please be advised. More Doomslayer sightings have been coming in. ARC leadership do not recommend any attempts to communicate with the Slayer directly. Please avoid all contact with Doomguy at this time. While it is clear that the Slayer is an enemy of the Challenge, it is unclear if he could also be a threat to civilians. Aku baik, bapa. Psych. Okay, guys. So anyway, that's the end of the video. So pretty much episode 2 is pretty good. Okay, kita dapat Celestial locator kita. So, kita dapat. Kita dapat tengok semua ni. Kita dapat secret sikit tapi tak dapat Imperial key ni sebab Slayer gate tak boleh buka. Bingung je. So, okay, pretty good. Nak sharekan sambung di part 3, jangan risau. So, anyway guys, thank you so much for watching. If you liked it, smash the like button in the eyes. Suka hati kau. Dan okay orang. Okay. Okay. Dan nak share aku jumpa kau semua lagi. Video seterusnya.